Baiklah, untuk laporan berita dari Sarawak pula, kita bersama Damia Cassandra Manja di RTM Kuching. Silakan Damia. Baik, terima kasih Ismail. Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Seorang pemuda berusia 21 tahun wafat apabila motosikal yang ditunggangnya merempuh sebuah kereta di simpang Jalan Kuab Batu 10 pada awan pagi tadi. Menurut pemangku timbalan Ketua Jabatan Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik IPK Sarawak, ASP Matthew Manggi, mangsa Muhammad Zainul Iqbal Nawi dikatakan tidak sempat mengelak sebuah pedua akzia yang keluar dari simpang secara mengejut. Muhammad Zainul yang terlanggar bahagian kanan kereta terbabit terhumban ke tengah jalan. ASP Matthew yang dihubungi pemberita RTM di Kuching mengesahkan mangsa maut di tempat kejadian akibat kecederaan parah di kepala. Manakala pemandu Perodua Azia berumur 35 tahun tidak mengalami sebarang kecederaan. Kemalangan itu turut mengakibatkan kesesakan lalu lintas sehingga 3 km. Kes disiasat di bawah Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Dua lelaki juvana berumur 15 dan 17 tahun yang dipercayai melakukan jenayah pecah rumah dan curi pada Ahad lalu di Kampung Pujut Padang Kerbau diberkas pihak polis malam di Pujut Tanjung Batu Miri. Menurut Ketua Polis Daerah Miri, ACP Ku Leng Huat, hasil pemeriksaan kata suspek, polis turut merampas dua unit telefon bimbit. Dalam kejadian kira-kira pukul 3 pagi Ahad lalu, pengadu mendapati rumahnya di lorong 4C, Kampung Pujut, Padang Kerbau, telah dipecah masuk. Antara barangan yang hilang ialah telefon bimbit dan wang tunai RM300 dengan kerugian keseluruhan dianggarkan bernilai RM1,000. Kedua-dua suspek kini direman 3 hari sehingga 29 Disember ini bagi membantu siasatan. Kes disiasat di bawah Seksyen 457 Kanun Kesiksaan. Tahun 2016 menetapkan sejarahnya yang tersendiri buat Sarawak apabila menyaksikan kemenangan besar Barisan Nasional BN dalam pilihan raya umum Dewan Undangan Negeri PRU Dun Sarawak ke-11 pada Mei lepas sekaligus menjadi kemuncak peristiwa sepanjang tahun ini bagi sorotan 2016 Sarawak. Di bawah pimpinan Ketua Menteri Dato' Pentinggi Tan Sri Adnan Satim, BN Negeri telah diberi mandat besar apabila berjaya membulat 72 daripada 82 kerusi Dun. Selaku pengerusi BN Negeri yang buat pertama kalinya menyerajui parti dan memimpin pentadbiran negeri, kemenangan itu menjadi satu kejayaan amat bermakna kerana ia membuktikan manifesto dan inisiatif tim Adnan telah diterima baik oleh rakyat. Selain kepribadian Tan Sri Adnan yang mesra rakyat, wawasan beliau dalam memperjuangkan hak dan kebajikan rakyat Sarawak, terutama penduduk luar bandar, telah berupaya menarik perhatian termasuk golongan masyarakat Cina di bandar. Malah sokongan padu daripada Kerajaan Persekutuan melalui dasar penurunan kuasa serta komitmen pelaksanaan projek mega lebuh raya tanpa tol Pen Borneo yang bernilai sekitar RM27 bilion juga menjadi antara faktor utama menyumbang kepada kejayaan besar BN itu. Perasmian mula kerja lebuh raya Pen Borneo di Serian pada Mac lepas yang merupakan pakej ketiga jajaran itu selepas simpang Nyabau Bintulu dan Teluk Melano pada tahun 2015. Selain pelancaran serentak 8 pakej kerja pembinaan jajaran sematan Miri di Miri pada 18 Disember lepas menjadi satu lagi testimoni jelas keprihatinan Kerajaan Persekutuan kepada rakyat Sarawak yang mahu mereka maju seiring dengan pembangunan arus perdana. Bagi terus membela nasib rakyat Sarawak, peruntukan yang disediakan dalam bajet Sarawak tahun depan menyaksikan penyediaan lebih banyak untuk pembangunan berbanding perbelanjaan operasi dengan RM5.9 bilion untuk perbelanjaan pembangunan dan RM2.2 bilion untuk perbelanjaan operasi. Lebih 50% peruntukan bajet tahun depan iaitu RM2.9 bilion telah disediakan kepada kawasan luar bandar sejajar dengan usaha mempercepat transformasi pembangunan luar bandar sekaligus merapatkan jurang pembangunan antara bandar dan luar bandar. Dalam kesibukan PRU Dun Sarawak ke-11, negara dikejutkan dengan nahas
dua hari sebelum hari pengundian PRU Dun Sarawak ke-11. Siri seterusnya bagi Serutan Sarawak 2016, kita akan singgah pula kronologi kes pembunuhan berprofil tinggi yang melibatkan Setiausaha Parti Keadilan Rakyat PKR Miri, Bill Kayong pada 21 Jun lalu. Pastinya, tahun 2016 walaupun bakal melabuhkan tirainya, namun telah melakar pelbagai peristiwa pahit dan manis sekaligus memahat bermacam-macam peristiwa untuk pedoman dan pembaikan dalam mengharungi tahun-tahun yang mendatang. Kecakapan dan semangat tinggi ahli bomba komuniti di kawasan Petrojaya Kuching mendapat pujian daripada Pengarah Jabatan Bomba dan Penyelamat Negeri Nur Hisham Muhammad. Jelasnya, pasukan tersebut berjaya memberi tindak balas yang cepat apabila tenaga mereka diperlukan seperti dalam beberapa misi operasi mencari dan menyelamat. Menurut Nur Hisham, semangat tinggi dimiliki ahli bomba komuniti Petrojaya sememangnya diperlukan di kawasan yang dianggapnya unik. Antara tugas yang dilaksanakan oleh ahli bomba tersebut ialah membantu mencari dan menyelamat seperti kes kehilangan di air, pendaki yang terkadas di gunung selain kejadian kemalangan dan kebakaran. Nur Hisham memberitahu demikian di malam jalinan mesra Jabatan Bomba dan Penyelamat bersama Wakil Bomba Komuniti Dewan Undangan Negeri Pantai Damai, Tupong dan Semariang serta pelancaran laman sesawang Bomba Komuniti Petrojaya di Balai Petrojaya di Kuching. Laman sesawang tersebut akan memaparkan aktiviti serta kegiatan bomba komuniti di bawah Balai Petrojaya. Dalam pada itu, Nur Hisham turut menyambut baik cadangan Kelab Motosikal Kuasa Tinggi di Kuching yang mahu menubuhkan bomba komuniti bikers. Baik saudara, setakat ini dahulu sumbangan berita dari Sarawak untuk lintas langsung N5 petang ini. Dan untuk berita seterusnya, kita kembali bersama Ismail di Angkasa Puri. Silakan. Terima kasih Damia untuk perkongsian dari RTM Kuching Sarawak.